bawa knapsack power spray SP2 4M. Okay, beli dekat Shopee. Nampak suar apa-apa boleh kan? Ah, boleh boleh. Beli dekat Shopee, kita nak buka dan pasang. Kemudian kita test lah. Okay. Stripe untuk bahu, kus, dan buku manual. Okay. Stop. Dapat duduk. Okay, dalam buku manual ni ada holder dan juga kok. And tengok apa dalam manual ni, cara pemasangan. Cara pemasangan simple je. Stop. Okay, kemudian nak pasang strap dulu. Straps. Tapi dalam manual tak ada. Tak ada. Cara pasang strap, tapi macam ni lah kot. Buat je. Pasang hose ini. Okay, pastikan ada getah dalam dia ni. Kan nak pasang lagu ke apa nak kena cakap? Ya, kom baby pula dah buat apa. Okay. Dan sini sambung pemegang ni. Kemudian kok. Kemudian spray. Ini dah mandi kan? Kita. Nak tengah jaga pintu.
whatever. Pengukur minyak. Minyak. Oh, ni yang baru eh, bawa beli. Kat sini ikut manual kuantiti tuti satu nisbah pada minyak petrol 25. So ini 25 nisbah satu sampai sini. So, okay lah. Sampai sini lah. Okay, dah isi tuti campur petrol yang kita goncangkan. Jauh sikit. Ambil tak? Ya, tengok.